Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Saya Cikgu Sarimah Baharam, atau murid-murid boleh panggil Cikgu dengan panggilan Cikgu Sari. Cikgu mengajar di SK Setiawangsa, Kuala Lumpur. Hari ini, murid-murid akan bersama Cikgu Sari untuk mengeksplorasi tentang tajuk ruang. Sebelum Cikgu Sari teruskan, Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku teks, buku catatan, dua helai kertas A4, gunting serta alat tulis. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat yang pertama, mengenal dan menamakan sudut tegak, sudut tirus dan sudut cakar. Yang kedua, murid-murid akan dapat mengenal garis selari dan garis serenjang. Seterusnya, murid-murid juga akan dapat menamakan dan melukis garis selari dan garis serenjang. Cikgu Sari berharap murid-murid akan dapat memahami pelajaran pada hari ini. Murid-murid, mari kita lihat kepada bentuk ini. Apakah nama bentuk ini? Inilah yang dikatakan bentuk segi empat tepat. Murid-murid, cuba lihat bahagian yang berwarna ini. Apakah nama bagi bahagian yang berwarna tersebut? Bagus, pandai murid-murid. Betul, ia dinamakan penjuru. Pada penjuru segi empat tepat tersebut, terdapat ruang antara dua garisan yang bertemu dan ia dinamakan sebagai sudut. Pada segi empat tepat ini, terdapat empat sudut tegak dan ia terletak satu di setiap penjuru. Sekarang, mari kita sediakan sehelai kertas berbentuk segi empat tepat seperti ini. Mula-mula, kita lipatkan kertas ini kepada dua bahagian seperti ini. Kemudian, kita potongkan bahagian lipatan tersebut. Dapat dua bahagian kertas yang sama. Murid-murid, kedua-dua bentuk ini dinamakan segitiga bersudut tegak. Mari kita lihat sudut-sudut yang ada pada segitiga bersudut tegak ini. Murid-murid, yang manakah dikatakan sudut tegak? Yang ini? Bukan. Murid-murid, bahagian inilah merupakan sudut tegak. Baiklah, mari kita tandakan sudut tegak tersebut. Sekarang,
cikgu bawakan penjuru ini ke sudut tegak. Didapati sudut bagi penjuru ini lebih kecil daripada sudut tegak. Begitu juga dengan bahagian yang satu lagi. Ia juga lebih kecil dari sudut tegak. Murid-murid, kedua-dua sudut ini adalah sudut tirus. Oleh itu, dapat kita simpulkan di sini bahawa sudut tirus merupakan sudut yang lebih kecil dari sudut tegak. Murid-murid, mari kita teruskan lagi eksplorasi kita pada hari ini. Kali ini, kita akan menggunakan sebahagian lagi kertas yang telah kita potong sebentar tadi. Cikgu ingatkan sekali lagi, ini merupakan sudut tegak. Sekarang, kita lipat bahagian yang bersudut tegak ini. Kita akan dapati dua bahagian seperti ini. Bahagian yang kecil ini dinamakan segitiga bersudut tegak. Sebelum cikgu teruskan, mari kita tandakan sudut tegak di bahagian ini. Murid-murid, fokus kita kali ini kepada bahagian kertas yang lebih besar ini. Ia merupakan segitiga tak sama kaki atau kita kenali juga sebagai segitiga tak sama sisi. Sekarang kita lihat kepada kedua-dua penjuru ini. Jika kita bandingkan kedua-dua sudut di penjuru ini dengan sudut tegak yang ditandakan sebentar tadi, kita dapati dua-dua mempunyai sudut yang lebih kecil dari sudut tegak tersebut. Oleh itu, kedua-dua sudut ini dinamakan sebagai sudut tirus. Persoalannya, apakah nama bagi sudut ini? Mari kita bandingkan sudut ini dengan sudut tegak. Sudut ini lebih besar daripada sudut tegak. Nama bagi sudut ini adalah sudut cakar. Baiklah murid-murid, di tangan cikgu ini ada dua lagi segitiga. Apakah beza bagi kedua-dua segitiga ini?
segitiga yang ini mempunyai ketiga-tiga sisi yang sama. Manakala segitiga ini mempunyai dua sisi yang sama panjang. Maka yang ini dikenali segitiga kaki sama. Manakala segitiga ini pula dinamakan segitiga sama sisi. Apakah persamaan bagi kedua-dua segitiga ini? Betul, kedua-dua segitiga ini mempunyai satu jenis sudut, iaitu sudut tirus. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat faham apa yang telah cikgu terangkan sebentar tadi berkaitan dengan sudut. Boleh murid-murid sebutkan semula tiga jenis sudut yang kita pelajari sebentar tadi? Ya, lihat di sini murid-murid. Sudut yang kita pelajari adalah sudut tegak, dan jika di sini kita lihat, ini adalah sudut tirus. Begini pula, ia adalah sudut cakar. Baiklah murid-murid. Murid-murid rasa seronok tak? Sekarang, mari kita lihat kefahaman murid-murid tentang sudut yang telah cikgu terangkan sebentar tadi. Mari kita lihat rajah yang pertama. Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapannya. Sekarang, kita lengkapkan jawapan pada rajah yang kedua. Kita mulakan dari sekarang. Jom kita semak jawapan murid-murid. Ini pula adalah segitiga tak sama kaki, atau kita panggil segitiga tak sama sisi. Berapa bilangan bagi yang pertama, sudut cakar, dan yang kedua, sudut tirus, dan yang ketiga, bilangan tak sama sisi? Sila jawab, murid-murid. Mari kita semak jawapan murid-murid. Tahniah! Dan yang terakhir ini adalah segitiga bersudut tegak. Lengkapkan jawapan murid-murid. Nyatakan jawapan bagi maklumat berikut. Bagus murid-murid, segitiga bersudut tegak mempunyai satu sudut tegak, dua sudut tirus. Murid-murid, Cikgu Sari ingin meneruskan eksplorasi kita pada hari ini untuk mengenal dan menamakan serta melukis garis selari dan garis serenjang. Ini merupakan garisan
Garisan ini dinamakan garisan selari. Manakala garisan ini pula merupakan garisan serenjang. Murid-murid, mari cikgu ajarkan bagaimana cara untuk melukis kedua-dua jenis garisan tersebut. Yang pertama, mari kita lukiskan garisan selari. Lihat kepada demonstrasi ini. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana untuk melukiskan garis serenjang. Mari kita mengeksplorasi objek di sekeliling kita untuk mengenal pasti kedua-dua garisan ini. Lihat gambar buku teks ini. Sisi di atas dan sisi di bawah merupakan garis selari. Sisi kiri dan sisi kanan juga merupakan garis selari. Manakala dua garisan yang bertemu dinamakan garis serenjang. Seterusnya, mari kita lihat tingkap di sekeliling kita. Terdapat pelbagai jenis tingkap. Cuba murid-murid kenal pasti jenis garisan yang ada di situ. Lihat kepada gambar raja ini. Bahagian ini dinamakan garis selari. Manakala bahagian ini pula dikenali sebagai garis serenjang. Ada banyak lagi objek yang murid-murid boleh kenal pasti jenis-jenis garisan yang ada, seperti anak tangga, pintu, lantai marmar dan sebagainya. Baiklah murid-murid, sila bangun dan berdiri. Mari bersenam bersama Cikgu Sari. Adik-adik sudah bersedia? Mari kita mulakan. Dua tangan ke atas, dua tangan ke atas. Itu garis selari. Dua tangan ke depan, dua tangan ke depan. Itu garis selari. Silang tangan kanan ke kiri, silang tangan kiri ke kanan. Itu garis serenjang. Kita ulang sekali lagi murid-murid. Dua tangan ke atas, dua tangan ke atas. Itu garis selari. Dua tangan ke depan, dua tangan ke depan. Itu garis selari. Silang tangan kanan ke kiri, silang tangan kiri ke kanan. Itu garis serenjang. Baiklah, Cikgu Sari berharap ia akan membantu murid-murid untuk mengingat dan seterusnya dapat melukis kedua-dua garisan ini dengan tepat. Mari kita pergi kepada aktiviti pengukuhan. Lihat kepada garisan yang diberikan ini. Sila lukis garisan serenjang yang boleh dihasilkan. Jom kita lihat antara garis serenjang yang boleh dilukiskan. Seterusnya, murid-murid, lukiskan garis selari bagi garisan yang diberi ini. Baiklah, mari kita lihat antara garis selari yang boleh dilukiskan. Bagaimana pula garisan ini? Cuba murid-murid lukiskan
kedua-dua garisan. Gunakan kreativiti murid-murid. Baiklah, untuk jawapan ini, murid-murid boleh merujuk kepada guru-guru murid-murid di sekolah. Kita lihat soalan seterusnya. Raja menunjukkan satu pertajalan. Sila rujuk paparan ini. Yang pertama, nyatakan jalan yang selari dengan jalan merpati. Mengapa? Kedua, nyatakan jalan-jalan yang membentuk garis serenjang. Terangkan mengapa ia berlaku. Mari kita bincangkan jawapan bersama-sama. Soalan yang pertama, nyatakan jalan yang selari dengan jalan merpati. Ya, betul. Jalan Nuri. Mengapa kamu memilih Jalan Nuri? Ingat tak lagu tadi? Dua tangan ke atas, dua tangan ke atas. Itu garis selari. Dua tangan ke depan, dua tangan ke depan. Itu garis selari. Maka Jalan Merpati dan Jalan Nuri ialah garis selari. Dua tangan ke depan. Mari kita lihat jawapan soalan kedua. Nyatakan jalan-jalan yang membentuk garis serenjang. Ya, tepat. Kamu hebat. Jawapan kamu betul, yaitu yang pertama, Jalan Helang dan Jalan Nuri. Yang kedua, Jalan Helang dan juga Jalan Merpati. Kenapa ada dua jawapan? Ingat sambungan lagu tadi? Silang tangan kanan ke kiri, silang tangan kiri ke kanan. Itu garis serenjang. Jadi, kamu boleh lihat bahawa Jalan Helang dan Jalan Nuri adalah garis serenjang. Begitu juga Jalan Helang dan Jalan Merpati juga adalah garis serenjang. Mari kita ingat kembali apa yang telah Cikgu Sari ajar. Yang pertama, bucu adalah bahagian hujung sesuatu yang bersudut. Sudut pula adalah ruang antara dua garisan lurus yang bertemu. Terdapat tiga jenis sudut, iaitu sudut tegak, sudut tirus dan sudut cakar. Sudut tegak adalah sudut yang berukuran 90 darjah. Sudut tirus ialah sudut yang berukuran kurang dari 90 darjah. Manakala sudut cakar ialah sudut yang berukuran lebih daripada 90 darjah tetapi kurang daripada 180 darjah. Baiklah, garis selari pula ialah garis-garis lurus yang sama jarak antara satu sama lain dan tidak bersilang atau bertemu. Garis serenjang pula adalah garis lurus yang bertemu atau bersilang dengan satu garis lain pada sudut tegak. Baiklah murid-murid, untuk soalan terakhir,
Berdasarkan bentuk kertas yang cikgu pegang ini, apakah nama sudut yang cikgu tunjukkan? Apakah nama sudut ini? Bagus, ia sudut tirus. Tapi kenapa? Ingat sekali lagi, sudut tirus adalah sudut yang kurang daripada 90 darjah. Bagaimana pula sudut ini? Apakah nama sudut ini? Bagus, murid-murid. Sudut ini merupakan sudut cakar. Sudut cakar ialah sudut yang berukuran lebih daripada 90 darjah tetapi kurang daripada 180 darjah. Jika cikgu lipatkan kertas ini, apakah sudut ini? Ia adalah sudut tegak. Jangan lupa, murid-murid, sudut tegak ini adalah 90 darjah. Tahniah, murid-murid, kerana telah mengikuti sesi pembelajaran bersama Cikgu Sari pada hari ini sehingga tamat. Cikgu Sari berharap agar murid-murid telah dapat yang pertama, memahami dan mengenal pasti tiga jenis sudut yang telah kita pelajari sebentar tadi. Cikgu juga berharap agar selepas sesi ini, murid-murid dapat mengenal pasti dan menamakan serta melukis kedua-dua jenis garisan sebentar tadi, iaitu garis selari dan garis serenjang. InsyaAllah, sehingga berjumpa lagi. Salam sayang dari Cikgu Sari. Salam hebat matematik bersama Cikgu Sari.